Hanya kerana menggunakan tajuk lagu yang sama, penyanyi Ismail Izzani dikecam hebat peminat kumpulan K-pop terkenal BTS yang menggelar diri mereka sebagai ARMY. Persoalannya, mengapa penyanyi yang terkenal dengan lagu Bidadari ini menggunakan tajuk yang sama? Tapi sebelum itu, kita dengar cerita Ismail Izzani yang katanya mengalami kecederaan semasa proses penggemaran klip video single berjudul Save Me. Pengalaman berlakon dalam cerita pendek ML. Orang kata Ma'am power, Ma'am tembak-tembak. Jangan-jangan, cerita-cerita pendek ni boleh lah kot. Tapi kalau macam yang lama-lama sikit, tu dah muka dah macam ni lah. Dia tak tahan ngantuk dah. Kesukaran semasa menjalani proses rakaman short film tu? Sangat-sangat susah bagi Ma'am sebab tak tahulah, short film sangat-sangat mencabar sebab ada scene tumbuk-tumbuk. So bila kita salah satu step, akan kena tumbuk betul. Kena tumbuk betul tak? Kena. Kena kat mana? Sini. Lebam lah? Biasa lah. Tapi rasalah kesakitan tu. Sini, kena tendang kat sini dengan kat belah sini. Alhamdulillah lah, sekadar mencuba. So bila Mai dah lalui benda tu, Mai rasa macam seronok lah. Experience bagi Mai yang sangat-sangat seronok. Soalan utama untuk Save Me sebenarnya Mai, daripada pengamatan saya di klip video Save Me di YouTube Mai, sebenarnya lebih banyak kecaman terhadap Ismail Izzani. You sedar atau tidak perkara itu? You cerita sikit apa sebenarnya yang orang hentam you? Sebenarnya, lagu Save Me ni secara tidak sengajanya sama tajuk dia dengan Korean punya artis. So which is... Sebutlah siapa? BTS. So siapa yang serang you? ARMY. So bagi saya macam, saya bukan plan untuk keluarkan lagu ni sebiji macam BTS. Memanglah saya pun of course fans of BTS sebab saya suka lagu-lagu mereka. Tapi bila tajuk ni pun boleh jadi isu, Mael rasa macam benda tu kurang sedap lah untuk kita lalui kan. Sebab bagi Mael, kita semua share music and kita semua boleh share the same thing yang kita nak share. So bila tajuk tu sama, maksudnya we're trying to share the same thing lah. Apa rasa Mael apabila individu-individu yang menghentam Mael tu, sebenarnya orang-orang kita, orang-orang tempatan yang sepatutnya menyokong industri muzik tempatan, tetapi mereka macam seakan menidakkan ataupun merendahkan karya Mael hanya kerana tajuk yang sama. Untuk support, maybe Mael rasa benda tu bergantung pada mereka sendiri. Macam mereka nak support siapa, untuk support artis Malaysia ke, untuk support artis luar ke. Tapi bagi Mael, I'm just trying to share my music. So bila Mael dah dapat release lagu tu, alhamdulillah lah bagi Mael. Kalau anda nak dengar ke, dia tak nak dengar ke, nak tengok ke, tak nak tengok ke, saya tak kisah. Sebab bagi saya, benda tu saya share ke orang. And bila ada yang suka, alhamdulillah, saya still tengok yang positive-positive side. So the negative side, which is yang pasal tajuk yang sama tu, isu tu sangat-sangat berat and Mael sendiri tak tahu macam mana nak jawab. Sebab bagi Mael, benda tu tak akan jadi, tak payah jadi isu pun sebenarnya. So bila benda tu dah besar sangat, so it's better for me to keep on silent and just keep on share my music lah, insyaAllah. Satu lagi Mael, tajuk Save Me tu memang ada ambil curi sikit ke, ambil sikit ke inspirasi atau tidak? Memang tak ada langsung ke, memang ada sikit? Sebenarnya Mael dapat tahu masa dah release, baru orang bantai-bantai pasal buat check album dia orang, memang ada tajuk Save Me. Lagu tu pun lagu dah lama kan, beberapa lagu tahun lama. Kan? Saya buat research pasal BTS pun lagu tu lagu lama mereka. Tak adalah lama, tak tahulah. Saya pun sebab saya dengar lagu BTS sempat je. Sebab tu yang paling famous kan. So, saya rasa tu lah.